So seandainya orang tu betul-betul nak serius dengan kita, so kita tengok konsisten dia and dia setia and dia mampu bagi komitmen dengan kita, ia lebih baik daripada kita fikir daripada isu pendek, tinggi ke kan. Masa korang pilih boyfriend korang kan, korang risau tak yang pendek dia tu boleh jadi isu yang besar? I mean like maybe you guys akan rasa macam semua benda tak kena. I mean like korang takut kena bahan dengan member, takut kena agent. How about it? Isu pendek ni, macam pasangan kita pendek pun saya rasa macam tak ada masalah lah dari segi saya kan. Sebab sekarang ni kita dah open, so masalah isu pendek ni memang dah tak ada masalah. So seandainya orang tu betul-betul nak serius dengan kita, so kita tengok konsisten dia and dia setia and dia mampu bagi komitmen dengan kita, ia lebih baik daripada kita fikir daripada isu pendek, tinggi ke kan. Tapi ada setengah perempuan mesti dia nak lelaki yang lebih tinggi. That's mean lelaki yang boleh protect. Kita wanita, kita nak lelaki yang protect kita kan. Tapi sekarang ni more kita nampak wanita-wanita sekarang dah lebih terbuka, dah boleh terima sama ada pasangan dia pendek atau tinggi. Saya setuju apa yang nak cakap sebab yelah macam saya sendiri, saya ada like pasangan yang pendek, so benda tak jadi isu sebenarnya. Tapi maybe tanggapan masyarakat pula, kawan-kawan kita lain pula kan, yelah sebab kita tinggi, pasangan kita pendek, so sebab itulah yang menjadikan benda jadi macam susah sikit kan.